Assalamualaikum. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Okey. Hari ni saya nak buat tutorial untuk pemasangan option file. Saya ajar sekali untuk PC dan PS4 dan PS5. Lebih kurang sama aje. Baiklah. Okey, patch dah ready untuk patch 2021. Kandungan musim 2022. Maknanya yang special di patch lock patch adalah Liga Malaysia, dan kita ada tambah juga negara ASEAN. Nanti kita tengok dia punya kandungan dia. Okey, untuk pemasangan sebelum itu, korang dah boleh dapatkan patch ni, boleh melanggan dengan patch lock, boleh contact patch lock terus 012-226-1512 untuk dapatkan patch ni. So kemudian kita akan masukkan dalam grup WhatsApp, dan akan ada, kita akan share link untuk download. So yang dah melanggan sahaja yang boleh download. So dapatkan sekarang, support Passlock untuk terus berkarya. Kita buat ni dah lebih kurang beberapa bulan, 4-5 bulan untuk siapkan. So akan menanti mod version untuk PC. Dan buat masa ni kita layan dulu option file sementara menunggu. Masih lagi dalam progress. Okey, dah dapat pair download. Sila download. Lepas itu rename folder tu kepada WEPES. Okey, saya akan tunjuk. Kalau di PC, kita letakkan di, kalau di PC eh, saya tunjuk MPC dulu eh. Kalau di PC, kita akan tu kita akan letakkan dia di dokumen. Dan untuk PC, pastikan game dah fresh. Kalau ada pernah pasang patch, tolong delete semua, bagi fresh, barulah boleh pasang. Okey, pergi ke dokumen. Kalau nampak di sini dokumen, tak boleh besar lagi eh, saya besarkan dia eh. Okey, dokumen ada Konami. Dalam Konami ni ada eFootball Pad 21 Season Update. Okey, letakkan di sini folder web patch tu. Pastikan dah extract. Untuk PlayStation pula, korang perlu letakkan dia di pen drive. Di pen drive, terus web patch. Okey. Terus web patch. Sebab sistem akan baca nama tu je, huruf besar. Okey. Tu adalah kandungan-kandungan ini, dia dah extract lah. Okey, kita akan tunjuk dulu untuk pengguna PlayStation cara delete patch. Kalau sebelum ni okey, kalau sebelum ni pernah pasang patch, macam mana nak delete, kita ajar sekali. Kita nak clearkan dulu. Okey. Tengok saya sekarang ni, saya memang dah ada patch lah kan. Semua saya dah ada patch lah. Sekarang ni saya nak delete. Contohlah ni patch version lama. Okey, buat pertama kali yang pakai patch 2021 ni, tak pernah pasang patch langsung, korang abaikan step ni. Ni untuk siapa-siapa yang pernah pasang patch, nak clear tak tahu. Sebenarnya saya dah ajar tiap-tiap tahun. Tu harap yang dah pernah tengok video tu ingat sampai bila. Okey. Mula-mula pergi ke edit, ke setting, apa saya setting, pergi ke edit. Kena delete, sebab kalau tak delete nanti dia bertindan-bertindan tak muat lah dia, sebab dia ada space image dan player. Okey, pergi ke import export. Delete image, semua kategori image. Delete image kat sini ada macam-macam. Ini jersey jenis gambar besar,
ni gambar kecil, team emblem, competition emblem, manager photo, semua delete. Satu-satulah pergi. Okey, pergi ke large loose, delete all image. Okey. Tengok ada siapa tu lebih. Oh, delete, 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 delete. Okey, saya record eh. Nanti ada yang tanya, "Lok, pas sampai ni susah ke? Berapa lama?" Tengok saya buat. Sekarang ni pukul 6.14 petang. Okey, 6.14 petang. Tak nampak. 6.14 petang. Alah, tak, tak nampak. Okey. 6.14 petang eh. S pula, delete. Siapa yang tak pernah pasang patch? Ah, benda-benda ni memang tak ada. Korang relax, korang terus pergi ke step selepas ini. Ada 489. Saya pun pelik kenapa dia orang perlu letak limit eh daripada dulu. Kalau tak, kita boleh letak gambar semua JC HD. So kita selected je lah HD. So delete, delete. PS5 ni laju. PS4 pun sama je konsep dia. Kalau dekat PC pun, kalau korang tak pakai mod version, korang pakai option file pun sama juga cara delete dia. Kalau yang pakai mod tu yang complicated sikit, better pergi freshkan balik lah. Delete ni store balik. Okay, team emblem, delete all. Ya, competition emblem. Ini logo liga tu lah eh. Logo competition tu. Ya, ini tak banyak. Manager. Tak je mat. Kalau PS4 dia slow sikit. So, saya galakkan korang guna pen drive. Kalau yang PlayStation eh, guna pen drive 3.0. Memang laju. Stadium pula, kita delete stadium sikit lagi. Tolong jangan skip. Tengok betul-betul. Nanti kalau tak berjaya pasang, lagi banyak kerja. Percaya je kat saya. Tengok saya buat, saya ajar. Masuk dalam kepala otak. Senang je benda ni. Masuk option file memang senang je. Okay, kita dah delete semua kategori sekarang. Belum selesai lagi. Ini berkaitan dengan image saja. Kita nak delete database pula. Okay, image kita dah delete semua. Boleh double check. Kalau tak nak banyak kerja, dia boleh double check satu-satu. Alright, sebaiknya buat kerja, jangan kalah kabut, biar cantik supaya tak banyak kerja. Okay, image dah delete, kita keluar game dulu. Kita keluar game dulu. Selepas itu kita pergi ke setting. User interface ni untuk PlayStation 5, tapi PS4 kau cari mesti ada jumpa ni. Pergi ke setting. Kita pergi ke storage. Ah, cari yang ni, game and apps. Okey, kejap. Save data. Pen. Storage eh, storage. Dia lain sikit dengan PS4. Console setting. Save data PS4. Okay. Save data. Cari save data eh. Dia dalam 46 MB je. Saya double check. Okay, ini untuk game PS5 saja.
Ini kalau kau delete ni, dia delete game ni rasanya. 47 GB. Ah, okey. Jangan delete game. Okey, jangan delete game. Cari save data. Alright. Save data dia, itulah database dia, apa yang dia save lah. Jangan salah delete eh. Delete eFootball Pair 21 season update saja. Okey, delete. Oh, dia boleh masuk dalam-dalam ni. Okey, cantik. Boleh masuk dalam-dalam ni. Kalau PS4 sayangnya direct kot. Okey, apa yang perlu kita delete adalah edit data dengan cup. Sistem data tak payah. Sistem data tak payah eh, sebab nanti kita tak perlu nak setting-setting balik kita punya controller ke apa ke kan. Sistem data adalah berkaitan dengan sistem, kamera, kamera view apa semua. Okey. So edit data wajib delete. Cup ni wajib delete sebab cup dah tak boleh pakai, database nanti dah lain. So jadi kita tengok ada lagi tak. Okey. Delete. Okey, tinggal sistem data saja. Jangan delete apps eh. Delete save delete data. Saya pun noob lagi ni PS5. Okey. Maka settle lah. Kita dah pun delete semua. Dah jadi kira dah kata, boleh kata kosong dah. Database dah delete, image dah delete. Let's go. Kita masuk ke game Pair 21 kembali. Oh, 6 minit juga saya ambil masa eh. Okey. Okey, kita pun dah masuk. Sekarang ni kita nak ajar macam mana nak import. Pastikan syarat dia korang kena connect internet untuk pemasangan saja. Dah siap pasang, tak ada internet pun tak apa. Masa nak pasang, sebab tu saya tanya PlayStation Network. PlayStation Network perlu sign in dan connect internet. Kalau tidak tak boleh. Okey, game dah fresh. Langkah pertama. Kita okey, sebelum itu pastikan kita punya game ni latest version. Kebiasaannya bila kita dah connect internet, sign in PSN, dia akan dekat background tu dia akan ada update version tu. So pastikan itu update dulu supaya tak ada masalah nanti. So latest version adalah, saya nak check kat mana eh. Latest version option. Okey, version 1.0700. Okey. Data pack 7.00. Okey, kita pergi ke mula-mula kita apply latest live update dulu. Update club squad, update national squad. Dua-dua tick eh. Sebab ada license eh. Okey, nampak tak dia punya message. In order to make change the edit mode, you must first create edit data. Maknanya kita dah delete tadi save data kita. Jadi dia suruh create baru. Yang ni membuktikan yang kita dah clear kita punya save data. So kita yes, create yang baru. Database baru. Kita apply lah update dulu untuk dapatkan update terkini daripada Pair 21. Saya tak ingat bila last dia. Tapi benda ni penting sebab ada license-license macam Euro, dia orang ada license. So dia akan masuk lah. So kita nantikan sehingga selesai untuk download content daripada Konami. Dan saya harap tak adalah gangguan eh. Tak adalah orang kata server dia dah tutup ke apa. Jangan, harap-harap tak adalah. Okey.
Are you sure you want to override the save data? Yes. Kita dah selesai. Apply live update. Live update has been applied. Okay, cun. Pastikan internet tu stable lah eh. Kalau hotspot pun kejap putus tu problem lah juga. Okay, selesai. Kita lihat dulu. Apa? Kita dah di apa? Masih tak ada logo, logo sebenar tak ada lagi. JC pun JC pun tak ada lagi kan. Okey, sekarang ni kita nak masukkan patch untuk kandungan 2022. Memandangkan pada apa e-football 2022 tahap apa. Jadi kita buat keputusan itu hari untuk update lah. So untuk peminat, especially peminat Liga Super Malaysia. Okay, let's go. Import, export. Sebelum itu kita import dulu logo, logo Liga yang tak ada license tu. So kita pergi ke import competition. Okay, first kita rewind balik. Dapatkan patch dulu. Download extract, masukkan tempat yang betul dekat pendrive ataupun dekat dokumen PC. PC letakkan dokumen dan pendrive letak dekat untuk pass, untuk letak kat pendrive dan web pass. Okey, kita import. Oh, saya lupa masukkan pendrive saya. Okey, saya masukkan pendrive saya. Import competition. Masukkan pendrive, cucuk dekat slot USB tu, tempat charger tu. Ultra fit. So ini kalau bila kita import competition, dia akan keluar semua. So tekan petak. Kalau PC saya tak ingat patah apa, petak PC belah kiri kot. Okay, lepas tu pergi atas ni, go detail setting, override image of the same name. Tak payah. Okey je. Ada 56 logo. So kita tunggu sampai selesai. 56 logo, tak banyak mana. Elect dulu. Okey, hampir selesai. Baik. Cantik. Lepas import, save terus. Saya pernah buat dulu. Buat dah siap semua, saya tak save. Lepas tu buka balik, tak keluar. Menyirap. Okay, kita check dulu competition. So kalau perasan, dah ada UEFA Champions League, Liga-Liga EPL, yang specialnya Liga apa, Liga Malaysia kita pun ada logo. Korang boleh ubah juga logo korang sendiri kalau korang nak. Contoh korang tak suka. Okay, negara Asia saya letak kat PLA League ni. Saya sumbat kat situ. Okay, itu baru logo. Benda paling penting, kita perlu import team. Import team ni dari segi player, jersey, logo team. So kita import team. Kali ni kita perlu tanda semua. Tanda semua. Petak. Pergi atas. Go to detail setting. Apply player and squad data. Overwriting image file of the same name. Tak payah kot. Tak payah. Boleh jugalah tanda. Ni kalau kita kalau kita bahasakan dia, dia ni macam ada nama sama lah. So kita tandakan je. Kalau ada nama image double tu nama sama, dia akan override lah, akan tindih. Okey, kita tanda. Jangan lupa tandakan dua-dua kotak tadi. Paling penting, apply squad data tadi, player. Ada 342. Kau kena pastikan 342 ni, kau kena jaga internet elok-elok supaya tak terputus. Kalau terputus, kau kena buat balik. Kau kena delete image balik. Kena buat daripada awal. Baik, kita tunggu sampai siap, geng.
Okey, hampir siap. Tunggu import ni memang lama. Memang lama. Lebih kurang setengah jam ke, 20 minit setengah jam. So ada 342 import team. Kalau competition logo tu sekejap je. Yang ni agak lama lah. So korang bersabar, dah siap boleh enjoy. So ada lagi dalam 20 lagi. Pastikan internet connection stable lah. Saya pun pakai wifi je. Tapi hotspot, kalau telefon hotspot tu agak membimbangkan, tengok line jugalah. Tengok tempat korang jugalah. So sikit lagi, come on. Tadi 6.14, sekarang dah 6.42. Okey, alhamdulillah selesai. Belum selesai lagi sebenarnya. Okey, sebelum tu kita check dulu masuk tak masuk. Kita tengok team. Tengok logo liga pun dah okey, EPL. Logo dah masuk. Cuba kita tengok Chelsea betul tak? New season punya strip. Okey, betul. Okey, kita tengok sikit-sikit je lah. Tapi untuk macam team yang license Manchester United, kita letak di kit yang first second, kita tak boleh ubah sebab license. Jadi kita letak nombor 4. So korang switch lah team-team license So, kita tengok Bundesliga, Serie A, Juventus semua dah ada dengan pemain-pemain terkininya. Alright. Alright, Bundesliga. Okay, dah ada semua. Barca, Real Madrid. Okay, lengkap. Apa yang penting, Liga Malaysia. Okay, dekat negara Asia saya letak di league ni, league fake ni. Nampak, line up AF Suzuki, Suzuki Pertama Arahan semua ada. Dan Liga Malaysia. Yang ni tak masuk. Team apa ni tak masuk ni? Okay, kita kena check Mungkin team Terengganu 2. Check Selangor. Selangor 2 ada. JDT 2 kot tak ada. JDT 2 tak ada. JDT 2 ada. Okey, saya rasa Selangor tak ada ni. Ni mungkin terputus ke apa ke? Okey, cara kalau macam tu. Kalau missing, Selangor 2 ada. Selangor 1 tak ada. Okey. Tengok team lain dulu. Okey, Selangor tak ada. Jangan main, Selangor tak ada kena marah. Okey, kita import balik. Import, export. Import team. Kita cari Selangor saja. Oh, banyak ni. Kita kena scroll. Tak mungkin akan terjadi jugalah. Sometimes terjadi juga. Kita cari Selangor. Okay, ada tak Selangor? Okey, Selangor. Ada satu. Kita ambil je Selangor. Kita pergi atas balik. Perlu nak ke atas ni. Korang mungkin takkan kena macam saya lah. Tapi kalau kena, kau buat macam ni. Okay, apply play, player and squad data. Lepas tu override image, tanda kan kotak ni, dua ni. Hup, harap-harap masuk.
Okey. Jom kita semak. Dekat Malaysia. Okey, Selangor tak masuk juga. Aduh, macam mana ni? Mungkin saya export ada problem eh. Tak apa, nanti saya betulkan. Nanti korang bagi feedback masa pasang tu masuk tak. Saya akan repair kemudian lah untuk Selangor ni. Kita masukkan dulu lagu Selangor untuk saya nak organize nanti untuk competition. Alright. Nanti saya betulkan yang ni. Okay, lepas import tu korang perlu save. Okay, save. Pastikan save. Belum selesai lagi, kita kena pergi competition structure. Okay, kita draw size. Macam saya Liga Malaysia, kalau ikut sebetulnya Liga Super Malaysia 12. Tapi kat dalam game ni kita boleh reduce 14 je. Maknanya selebihnya dia akan campak ke others Asia team. So macam saya suka letak 14. Bundesliga 18. The actual league punya Bundesliga 18. Okay, 18, 20, 14. Okay, kita pergi ke Asia tadi. Kita pergi ke Liga Super Malaysia. Korang boleh organize lah nak letak 14 team Liga Super tu. Siapa dalam tu? Macam saya akan letak okay, Sabah patutnya di sini. So, Selangor 2 tak perlu di sini. Ikutlah, ikut citra saya. PJ City memang Liga Super. Kuching tak payah. Kelantan United tak perlu. Kita masukkan Kelantan FC, Red Warrior, Sarawak dalam Liga Super. Jadi Sarawak ganti Perak. Oh, kita pulang lah eh. So ini pilihan saya lah, 14 team dalam Liga Super. So kalau kau nak main Liga Premier, kau boleh susun sendiri. Tapi kita tak ada full Liga Premier punya team. Ada beberapa team kita tak dapat masukkan ya. Alright. So yang ni banyak kerja sikit dekat Europe League ni. Sebab dah 2021, 2022 ada team-team yang dah tak ada dalam liga utama dia orang. So kita pergi dulu ke EPL. Kita cari EPL, tekan R1 ni. Cari English Premier League. So saya tunjuk terus kat sini. So take time juga ah. So, kita tengok dalam liga. Kita tengok standing liga sekarang ni. Manchester City nombor 1 tak atas sini. Liverpool nombor 2. Mana Liverpool? Okay, Liverpool, Arsenal, Spurs. Mana Spurs? Manchester United, West Ham, Wolves, Power, Brighton. Oh, Chelsea nombor 3 eh. Chelsea nombor 3. Tengok standing kat website senang. Okay, korang ni boleh susun sendiri lah eh. Lepas tu, lepas West Ham, Wolf. Lepas Wolf, Brighton. Brighton of Albion. Crystal Palace. Aston Villa. And then Brentford tak ada eh. Brentford. So kita buang Sheffield United, tak ada dalam ni sebenarnya.
Kita ambil Brentford. Lepas Brentford, Newcastle, Leicester City, Southampton, Everton, Burnley, okay Leeds, Fulham tak ada, Watford kita ambil kat sini, West Brom tak ada, Norwich. Okay, jadi Premier League, liga terkini lah eh. Kemudian kita buat pula Bundesliga. Okay, Bundesliga nombor 1 Bayern Munich. Bayern Munich dia letak dekat ada European team ni. Kita letak sini nombor 1 Bayern Munich. Dortmund, Leverkusen, Wolfsburg ni ada ni. Okay, kita ambil Stegler ni. Kita ambil Bayer Leverkusen, Leipzig. Lepas Leipzig, SC Freiburg. Okay, memang kat situ. Union Berlin, Union Berlin. Kemudian Köln, Hoffenheim. Okay, Hoffenheim, Mainz, Russia. Lepas tu VfL Bochum. Target ni ada last 3. Kita susun dulu. Armenia, Armenia ada. Lepas tu Foot, Wolfsburg dekat atas Augsburg, Frankfurt ada. Jadi team yang tak ada adalah Mold ni. Kita cari VfL. Ada tak VfL? Okay, VfL Bochum ada. Alright, complete right? Okay, complicate sendiri lah eh. Okay, lepas tu liga lain saya rasa perlu organize ni France punya league. PSG nombor 1, Marseille, Monaco, West Monaco, Monaco, Venice, apa Venice, Strasbourg, Strasbourg. Oh, nak sebut ya. Nice, Lens. Lepas Lens, Lyon, Olympique Lyon, Nantes. Sebab liga dah season lain kan, sebab tu kita kena tukar. Lepas Nantes, Lille. Lepas Lille, Brest. Lepas Brest, Rim. Mana Rim? Rim. Okay, kat sini. Cik kat Liga 2. Rim logo dia ada SR. Mana Rims ha? Oh ni ni, kat sini punya Rims. Itu Montpellier, Montpellier. Melts ni nombor 2 last. Odok ni last ni. Okay, lepas Montpellier, Eger. Lepas Eger, Troyes. Dion ni saya rasa tak ada. Troyes, Troyes. Okay, Troyes. Korang ikut macam saya lah nanti eh. Soon. Clermont Foot, Lorient ni ada. Saint ni ada nombor 3. Nimes ni saya rasa tak ada. Lepas Troyes is Clermont Foot. So kita check kat sebelah Clermont Foot. Okay,
Grenoble Food. Logo dia bukan. Okay ni Clermont. So okay, settle. Itu saja. Itu saja saya rasa perlu. So korang nak tengok apa yang ada dalam patch ni adalah logo liga semua dah. Kita dah replace dengan license punya ni. EPL kita dah ikutlah kit baru. So mana yang ada tak ada license tu memang terus dapat dekat depan kit baru lah eh. Okay, lagi macam Serie A ada Juventus yang tak ada license eh. Okay, apa lagi? La Liga semua dah. Oh, La Liga kita tak buat lagi kan? So kita pergi ke competition structure Europe. La Liga kita susun balik. Okay, La Liga. Okay, first is Real Madrid. Barcelona, team paling power ni tak lama lagi. Sevilla, Atletico Madrid, Real Betis, Real Sociedad, kemudian Villarreal, Athletic Club, Osasuna, Valencia, Celta Vigo, Rayo Vallecano tak ada. Rayo bukan Vallecano. Itu kita nak gantikan Rebellion tak ada Rayo Vallecano. Kita ambil kat sini. Patut tak siap saya Espanyol dalam first league eh. Gantikan dengan Ibar Spanyol. So kita tiba mana Rayo Vallecano tadi. Rayo Vallecano kita letak di bawah Celta Vigo. Okay, kemudian Spanyol. Sikit lagi Elche. Apa Elche? Getafe. Apa Getafe? Cadiz. Cadiz, Granada, Mallorca. Huesca ni tak ada. Mallorca. Kemudian Levante, Alves. Libertis ni tak ada ke sebenarnya? Oh, Elche. Sekejap. Alves, Levante, Mallorca, Granada, Cadiz, Getafe, Elche, El Español, Rayo Vallecano. Oh, betul eh. Real Betis ni kat mana? Oh, Real Betis kat nombor 5. Patutlah tercicik. Okey, Real Betis ada. Okey, siap. Liga-liga lain saya rasa tak ada. Untuk ada European, ada European League. Ha, ni kot. Schalke ni liga mana? Oh, Schalke masuk season apa? Dia masuk Bundesliga Division 2 ke? Okey, siap. So semua complete. South America, Asia. Korang kalau nak guna, nak main AFC Champions League, guna Passlock punya JDT eh, jangan guna yang dekat AFC Champions League tu. Okey, apa lagi kita nak tunjuk? Okey, untuk
Ha, ni tambahan eh. Vietnam apa semua tu. Kita update AF Suzuki punya line up. Dia sebenarnya dalam club, di negara kita tak boleh tambah. Jadi saya nak ajar korang macam mana nak main. Korang mesti nak main Malaysia kan. Oh, Malaysia cari kat sini geng eh. Pergi kat team Malaysia cari sini. Klasik ah kat sini. Cara nak main dia main. Saya ajar kejap. Saya ajar terus lah. Mula-mula macam logo World Cup memang dah ada dalam ni sebab kita dah ada import. Contoh kita nak main Piala Malaysia. Logo saya tak ada import dalam ni. So import dulu logo. Import image. Ni pendrive masih cocok lagi eh. Saya cari team competition emblem. Contoh nak main Piala Malaysia ke, nak main kau nak create Liga apa-apa ke, tak kisahlah. Nak guna Malaysia tu lah. Sebab yang ni kena pakai Konami Cup. Import selected image, cari. Cari logo tu. Image memang banyak, kau kena, kau kena ni lah. Bawah-bawah sikit. Nak main Piala Malaysia, Piala Asia ke apa, lebih kurang. Lebih kurang cara dia. Custom lah lagi. Kira custom lah. Sekejap eh. Dia dekat bawah-bawah. Emblem. Emblem. Bawah sikit lagi. Ada logo Liga. Saya pun tak organize. Ah, manager. Sekejap saya tengok dulu. Apa saya, saya letak nama dia tu. Ini untuk logo Liga. Saya letak C. C jauh ni telajar ni. Dekat C. Ah ni kat C. Saya letak TM Piala Malaysia. Contoh lah eh. Contoh. Kalau kau nak buat AF Suzuki Cup, kau cek je dalam ni ada. Ah ni AF Suzuki Cup. Okay. Import dulu logo tu. Kemudian kau orang pergi ke competition. Okay, competition ni kat bawah sekali ada Konami Cup. Oh dah, saya dah letak. Kalau ikutkan Konami Cup lah, TM Piala Malaysia. So korang boleh edit ni. Nama dia, emblem dia. So contoh lah eh, saya letak Piala Asia, AFC Asian Cup, World Cup ke, World Cup lah eh, World Cup contoh eh, World Cup, World Cup, FIFA World Cup. Sebab yang ni masukkan team manual. So FIFA World Cup. Emblem kau boleh cari. World Cup rasanya dia memang dah diimport dalam ni. Cari World Cup. Kalau korang nak logo lain pun, korang boleh import macam saya ajar tadi lah. Before World Cup, Qatar. Kita setting bola nak pakai apa. Contoh World Cup kita pakai Adidas ni, contoh lah. Okay. Cara nak guna Malaysia nya. Save dulu. Kita dah buat penat-penat tadi, kita save lah kan. Save dulu. Keluar. Patch ni sebenarnya seronok main Liga Malaysia. Kau main Master League. Ni Master League become manager. Master League jadi manager. Yang ni jadi player seorang-seorang tu kan. Okay. Pergi local match. Tekan ke kanan. Pergi ke cup. New.
Okey, korang jangan ambil World Cup yang ni. Yang ni memang kita tak tersenarai. Kita kena pergi Konami Cup tadi yang kita dah edit. FIFA World Cup, AFC Asian Cup pun korang jangan guna ni. Sebab Malaysia tak boleh masuk dalam ni. So kena tukar lah FIFA World Cup ni. Kau nak jadi apa cup, segala cup boleh. Okey, FIFA World Cup. Format 32 grouping stage, third playoff. Okey lah, on lah. Third playoff, third place playoff, grouping. Ikut format korang nak lah. Okey, 32 team. So okey, ikutlah level apa kau nak main. Injury on. Okey. Okey, ambil Malaysia kat bawah ni. Malaysia. Ah, lepas tu team-team lain ni korang masukkan satu-satu. Manual lah. Contoh tekan tiga segi, tekan atas tu. Cari negara yang korang nak masuk. Contoh tuan rumah is Qatar kat sini. Saya ajar sekali ya senang eh. Contoh siapa lagi? Vietnam ke? Dalam World Cup. Dalam World Cup ikutlah, World Cup punya format lah eh. Tekan tiga segi ni masukkan lah. Sebab kat situ random. Pergi ke Europe. Ada Belgium. Ah, macam tu lah. Alright. Okay, Piala Malaysia kau ikut format Piala Malaysia. AF Suzuki Cup kau boleh guna Konami League dulu untuk grouping. So itu saja. Okey, kita belanja sikit macam mana nak gunakan patch ni. Contoh nak main local match. Pergi ke kick off ni, local match, kalau local match lah. Okey. Okey, korang tengok bawah sekali tu. Bawah sekali tu ada confirm return random dengan live update data uniform rating. Untuk main patch ni, korang kena tekan R3. R3 tu tombol kanan tu tekan ke dalam, offkan dia. Kalau tak, nanti player database dia guna Konami punya. Konami punya tak adalah dengan Malaysia. So kita gunalah JDT lawan dengan contoh Terengganu. Contoh lah. Tu nampak line up pun, line up yang kita dah edit. So JC semua ada. Dan korang main lah eh. Masuk seronok lah eh. Lagi satu, bila dah siap tu dah boleh cabut pen drive. Tapi sebelum keluar, pastikan save dulu. Kalau ada yang korang tengok macam boleh apa, edit lagi, macam nak tukar boot ke, nak cantik-cantikkan lagi, terpulang kepada korang, ikut selera korang. Ini saja mampu kita buat untuk korang. Apa yang pantang dilakukan adalah lepas dah siap ni, korang jangan sesekali apply live update. Dia akan merosakkan database. Okey, semoga terhibur. Dan selamat mencuba. Siapa nak dapatkan bolehlah WhatsApp saya 012-226-1512. Dan janganlah dapatkan dekat tempat-tempat yang tak sepatutnya. Sebab team saya yang bersusah payah buat ni, sepatutnya diorang yang patut dapat reward. So support kita orang. Siapa belum dapatkan WhatsApp sekarang. Option file ni boleh guna untuk PC, PS4 dan PS5. Selamat mencuba. Assalamualaikum. Nanti review patch daripada Pesok. Terima kasih. Assalamualaikum.